Salam sejahtera, salam Sarawak sayang, dan salam Sirian di hatiku. Pertamanya, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada yang amat berhormat Premier Sarawak, yang juga pengurusi Gabungan Parti Sarawak, kerana telah sekali lagi memberi kepercayaan saya untuk mempertahankan kursi yang dinamakan P199 Sirian. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin kakak sekalian, pilihan raya Parlimen PRU 15 ini amat penting. Amat penting khasnya untuk kita di Sarawak melalui GPS. Karena sebagai seorang boleh dinamakan veteran Sarawak, saya yakin yang hanya dapat menyuarakan suara Sarawak tidak ada parti lain melainkan Gabungan Parti Sarawak atau GPS. Tuan-tuan dan puan, kakak sekalian, mengimbas kembali apa yang terjadi selepas pilihan raya ke-18 yang jatuh pada 9 hari bulan Mei tahun 2018. Lepas pilihan raya ke-14 yang jatuh pada 9 hari bulan Mei tahun 2018, keadaan politik di negara kita tidak stabil. Negara kita tidak stabil. Kita telah melihat 3 Perdana Menteri dalam masa kurang dari 5 tahun. 3 Perdana Menteri. Tuan-tuan dan puan, adik-adik sekalian, PRU 15 ini sangat penting. Iaitu kita mau menentukan kerajaan yang stabil. Dan saya percaya peranan yang dimainkan oleh parti Gabungan Parti Sarawak, GPS, ini amat penting. Kerana dengan 31 kursi yang diperuntukkan negeri Sarawak, kalau GPS dapat memenangi kesemua 31 kursi ini, dan adalah impian, adalah hasrat saya, supaya ketika ke-31 kursi parlimen itu dimenangi oleh parti Kramat, parti GPS, termasuk kawasan parlimen Sirian ini. Dengan memenangi 31 kursi, sudah tentu suara rakyat Sarawak, sudah tentu suara rakyat Sarawak, saya ulang, melalui Gabungan Parti GPS ini, saya percaya akan lebih didengar di kolom itu. Kalau dengan 19 kursi yang sedia ada sebelum parlimen dibubarkan pada 10 hari bulan 10, banyak telah tercapai. Banyak yang telah tercapai oleh GPS. Maka sudah tentu bila GPS dapat memenangi ke-31 kursi parlimen ini, tuan-tuan dan puan, adik kakak sekalian, sudah tentu apa yang kita telah minta selama ini, khasnya melalui Malaysia Agreement 63, sudah tentu akan dapat kita tuntut.
Tuan-tuan dan puan, adik kakak sekalian, saya ingin menyentuh sedikit tentang kawasan Serian sendiri, yaitu dari segi pembangunan. Kita semua sudah maklum bahwa bahagian Serian merupakan the youngest division di Sarawak, bahagian yang paling muda, belum lagi 10 tahun. Tetapi dalam masa ini, di bawah yang amat berhormat Premier Sarawak, di bawah kerajaan sekarang, kerajaan Sarawak yang stabil, kita telah nampak banyak pembangunan di bahagian Serian. Antaranya pusat pentadbiran kerajaan yang telah menelan belanja ratusan juta ringgit. Kita telah nampak projek-projek yang lain. Antaranya, ramai yang tidak tahu bahawa Institut Latihan Perindustrian, sebuah institusi yang bakal melahirkan tidak kurang dari 600 graduate tiap-tiap tahun, sudah pun didirikan, sudah pun mulai dibina 4 tahun yang lepas, dan sekarang hampir 90% siap dibina. Dan sudah tentu nanti anak-anak muda kita akan diberi peluang untuk melanjutkan pelajaran mereka dalam bidang TVET, Technical Vocational Educational Training, yang sudah tentu nanti akan melahirkan pekerja mahir, skill workforce, dan sekaligus akan membantu negeri Sarawak untuk mencapai negeri berstatus maju menjelang tahun 2030. 2030 hanya 8 tahun dari sekarang. Minus 2022 ini hanya 7 tahun dari sekarang. Jadi tuan-tuan dan puan, adik kakak sekalian, satu lagi yang saya ingin sentuh tentang kesesakan hospital. Banyak yang mengadu kepada kita, hospital sesak. Ya, saya tahu, saya faham. Sebab saya duduk di kampung. Saya tahu, kesesakan memang berlaku. Tuan-tuan dan puan, adik kakak sekalian, tidak jauh dari pusat pentadbiran kerajaan Serian, sudah pun kalau kita pergi sebelah sana, jalan itu, jalan tangga bypass, sebuah klinik yang dinamakan klinik KK3. Klinik KK3, tuan-tuan dan puan, adik kakak sekalian, sebenarnya fasiliti yang akan terdapat di KK3 ini, klinik kesihatan ini, adalah lebih kurang macam sebuah hospital. Hanya tidak dilengkapi dengan kemudahan untuk pesakit menginap. It's more or less like a hospital, except for the ward facilities for patients. Tuan-tuan dan puan, oleh itulah ada satu lagi subjek yang saya ingin bawa di sini, yaitu internet connection, jalur lebar. Jalur lebar, very poor I know, and it is very very close to my heart. Betul-betul dekat di hati saya. Dan oleh yang demikian, saya telah membawa perkara ini ke Parlimen tidak kurang dari 3 kali. I voiced it out in Parliament not less than 3 times. Dan saya percaya dalam masa terdekat, kekurangan atau ketidakadaan jalur lebar akan dapat diatasi. Maka tuan-tuan dan puan,
19 hari bulan 5 hari 4 hari dari sekarang, saya merayu kepada adik kakak, kepada tuan-tuan dan puan adik kakak sekalian, khasnya pengundi-pengundi di kawasan Parlimen Serian, untuk memberi kepercayaan kepada saya untuk meneruskan perjuangan. Sebenarnya saya telah membawa banyak pembangunan ke kawasan Parlimen Serian. Antaranya mungkin ramai yang tidak tahu, SK Triang yaitu sebuah sekolah rendah yang terletak jauh di sana, di suatu kawasan yang amat terpencil di pedalaman Parlimen Serian. Keduanya, baru-baru ini SK Leburung telah dinaik taraf. SK Leburung telah dinaik taraf. SK Lubang Batu telah dinaik taraf sebelumnya, yaitu bukan saja SK Lubang Batu, tetapi juga SK Korang, SK Tebedu. Antara proyek-proyek pembangunan yang telah saya bawa ke kawasan Parlimen Serian. Dan baru-baru ini yaitu proyek gergasi. Ramai yang belum tahu, yaitu bekalan air luar bandar dari simpang jalan Koramentuk sehinggalah kawasan Mongkos. Bila ini siap sepenuhnya nanti, semua kampung-kampung di kawasan Parlimen Serian akan menikmati bekalan air tertapis. Inilah antara pembangunan yang saya sebagai ahli parlimen telah bawa ke saya, yang mungkin banyak tak nampak. Pembesaran loji air Slabi, also one of them. Dan mungkin ada yang tidak tahu, SMK Tebedu adalah juga usaha saya. SMK Tebedu sebelum ini SMK Tebedu tidak wujud, tapi sekarang kita sudah mempunyai sebuah sekolah menengah yang dinamakan SMK Tebedu. Dan dalam perkara ini, saya telah membawa perkara ini ke Parlimen. Perlunya SMK Serian. 2. Mengapa? Karena SMK Serian nomor 1 yang ada sekarang tidak dapat menampung bilangan pelajar yang semakin hari semakin bertambah. SK Sri Sadong, sebenarnya kita hanya menunggu tender untuk proyek SK Sri Sadong, yaitu sebuah sekolah rendah yang terbaru di Serian, akan juga dilaksanakan. Tuan-tuan dan puan adik kakak sekalian, banyak lagi yang saya sebagai ahli parlimen, yang saya kalau yang tuan-tuan dan puan adik kakak sekalian, banyak lagi yang dalam perencanaan saya, banyak lagi untuk kawasan Parlimen Serian. Maka berilah kepercayaan kepada saya pada 19 hari bulan 11 ini, hari Sabtu, yaitu untuk memangkam saya sebagai calon GPS, agar apa jua proyek-proyek yang telah dirancangkan untuk dilaksanakan di kawasan parlemen akan tercapai. Tuan-tuan dan puan adik kakak sekalian, 19 hari bulan ini, hari Sabtu, jangan lupa pangkah saya, pangkah calon GPS,
Maka saya, Richard Rio Anak Jai, calon GPS di peta nomor 2. Saya ulang, di peta nomor 2. Peta itu adalah peta kita, peta GPS. Hidup GPS, hidup GPS, hidup GPS.